Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam live baru ni ada yang minta saya recommend ANC headphone budget. Bila saya godek-godek dekat Shopee, saya jumpa satu iaitu Sonic Gear Airphone DNC 3000 yang ada dekat depan saya. In case anda tak tahu apakah itu ANC ataupun Active Noise Cancelling Headphone, dia adalah satu teknologi yang mana akan matikan audio bising yang ada di sekeliling kita. Sebagai contoh, kalau kita pasang kipas dalam bilik ataupun anda masuk dalam kapal terbang, bunyi enjin, kipas dia sangat bising kan, kita pakai je headphone yang ada ANC ni, kita turn on feature tu, terus boom, kita dapat fokus audio yang kita nak dengar lah. Anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga butang loceng yang ada dekat tepi dia. So inilah dia Sonic Gear Airphone DNC 3000 Digital Active Noise Cancellation. Saya actually tak faham kenapa Sonic Gear dia guna nama lain. Instead of ANC, dia pilih DNC. Katakan mereka nak bagi kelainan dekat headphone mereka. Kononnya ANC adalah teknologi lama, DNC adalah teknologi baru. Bagi saya dia adalah satu tindakan yang kurang cerdik, sebab ANC sendiri, Active Noise Cancelling sendiri, walaupun dah digunakan secara meluas oleh banyak brand, even Sonic Gear sendiri dekat mereka punya TWS, still ada orang tak tahu. Jadi bila mereka perkenalkan DNC ni, mereka kena educate orang lagi. Orang tak tahu, susah nak jual. Itu pandangan saya dari segi marketing lah. Saya pun seorang businessman. So guys, kalau anda beli Sonic Gear Airphone DNC 3000, anda akan dapat dua jenis kabel. Dalam ni dia bagi kepada kita satu audio jack kabel. Untuk headset ni ataupun headphone ni, kita boleh guna secara dua cara. Yang pertama, kita boleh guna secara kabel AUX ataupun audio kabel. Kemudian kita boleh guna secara Bluetooth. Lepas tu dia bagi kepada kita satu USB-A ke USB-C kabel untuk tujuan pengecasan. Of course ada satu buku manual, dan ini adalah produk yang kita nak bincang dalam video kali ini. Actually Sonic Gear Airphone DNC 3000 ni dia datang dengan 3 pilihan warna. Anda boleh beli warna silver macam yang saya tunjuk kepada anda sekarang. Kemudian dia ada datang warna gold, ada juga warna hitam. But basically design ataupun konsep yang mereka cuba bawa dekat headset ni adalah lebih kepada minimalis premium gitu. Anda boleh tengok dekat belakang ear cup ni, dia punya surface tu jenis frosted dan glossy. Ada sedikit pantulan cahaya tapi dia tak adalah terang. Lepas tu ada branding Sonic Gear. Penyambung antara ear cup dengan headband adalah sebatang plastik macam ni sahaja. Atas tu ada branding Airphone DNC 3000. Headband dia dari plastik, cuma di bahagian bawah ni ada sponge yang agak tebal. Kemudian dia punya earpad ni dari PU leather, ketebalan sederhana sahaja. Dari segi flexibility, first kali kita boleh lipat dia. Kita boleh lipat dia jadi macam ni. Tujuan adalah untuk senang kita simpan dan bawa dia pergi ke mana-mana. Basically Sonic Gear Airphone DNC 3000 ni bukanlah sebuah headphone yang kita guna di hadapan komputer semata-mata, di hadapan monitor semata-mata, tapi kita bawa dia pergi jalan-jalan, naik flight, naik train and so on. Lepas tu kita boleh pusing dia punya ear cup ni dari keadaan macam ni 90 degree. Tujuan dia adalah bila kita pakai, kita dah penat kan, jadi kita boleh letak dia macam ni lah, which is ini dia punya konsep, tapi actual usage tu so far saya tak pernah buat lagi. Saya pernah nampak orang buat, tapi saya sendiri tak gunalah function ni. Okey, itu dari segi flexibility. Ketahanan dia biasa-biasa sahaja sebab mainly dia punya body ni dari plastik. Dia punya, anda nampak ini metal kan? Sebenarnya dia adalah satu plate metal sahaja, tapi di belakang dia, tulang dia yang tebal tu adalah plastik jugalah. Lagi tentang keselesaan. Tentang keselesaan, first kali kita boleh adjust kedudukan dia punya ear cup ni. Kita boleh tarik dan kita boleh tarik dan masukkan untuk sesuaikan dengan kedudukan telinga kita dengan kepala. Sebab kepala manusia bentuk dia berbeza-beza. Ada orang yang telinga dia ke atas sikit, ada orang telinga dia ke bawah sikit. So dengan cara ni kita boleh sesuaikan dengan kita punya telinga lah. Clamping force dia kalau saya nak kongsikan dengan anda, dia biasanya saya akan pakai dulu. Kemudian saya akan laras semula. Alright.
So clamping force dia nak kata kuat sangat pun tak, nak kata lemah sangat pun tak. Once kita pakai, kita laras betul-betul dia punya kedudukan ear cup tadi, kita geleng laju-laju macam ni pun dia akan lekat dekat kepala kita. Sangat selesa. Lepas tu earpad yang dia bagi kepada kita ni, macam saya bagi tahu kepada anda tadi, sederhana tebal, cuma dia punya bukaan earpad. Ini yang bagi saya satu isu, sebab dia punya bukaan earpad ni kecil, tinggi dia 5.5 cm sahaja dan lebar dalam 3.7 cm. Untuk telinga saya bila pakai for sure akan tersentuh di bahagian dalam dia punya earpad ni. But so far saya pakai tak adalah menyebabkan saya punya kulit telinga ni rasa sakit-sakit, tak ada. So far okey lah, tak ada masalah. Cuma cuma dari segi kepanasan. Ini antara benda yang ramai gila orang concern bila bercakap tentang headset ataupun headphone ni. Disebabkan yang pertama, dia close back headset, maksudnya dia punya bahagian ear cup ni tertutup, tak ada lubang untuk udara masuk. Dan yang kedua, dia punya earpad material adalah PU leather, tak ada udara boleh keluar masuk dengan bagus. So saya test headset ni 1 jam maksimum lah kot. Dalam bilik beraircon saya boleh pakai tanpa cabut dia. Lepas 1 jam memang saya kena cabut sebentar, lepas tu rehat, dan saya boleh guna macam biasa. Alright, dari segi input output connection dan juga button-button, semua berada di ear cup belah kanan. Yang bulat lubang kecil ni mikrofon, ada satu active noise cancelling button. Tengok dia tak guna DNC pun, di sini dia pun tulis ANC. Lepas tu lagi ada satu port USB-C, ada satu audio jack, dan ada notification LED. Ada 3 button, button untuk kurangkan volume, button untuk power, dan juga button untuk tambahkan volume. Untuk power button, selain dari power up function, dia pun boleh guna untuk 3 function yang lain. Yang pertama, kita boleh guna untuk pairing. Yang kedua, kita boleh guna untuk turn on voice assistant. Kalau kita pakai dekat Android, kita boleh turn on Google Voice Assistant. Kalau kita guna dekat iPhone, kita boleh guna untuk Siri. Dan yang ketiga, kita boleh turn on dia punya gaming mode. Ini antara kelebihan Sonic Gear Airphone DNC 3000. Bukan takat ada active noise cancelling, tapi dalam masa sama dia ada gaming mode. Adakah gaming mode dia tu mampu bagi kepada kita 7.1 virtual surround, ataupun bila kita turn on, dia punya audio jadi lagi sedap? Nanti saya cerita kejap lagi lah. Okey, pakai kejap. Ini adalah audio mikrofon yang anda akan dapat kalau guna built-in mikrofon yang ada dekat Sonic Gear Airphone DNC 3000 ni. Dia punya audio quality bagi saya biasa-biasa sahaja. Typical untuk mana-mana built-in mikrofon yang ada dekat Bluetooth headset ataupun TWS. Audio dia jelas, memang orang boleh dengar satu persatu perkataan yang kita sebut. Bunyi noise pun sangat-sangat kurang, tapi kalau nak guna untuk konten tu saya rasa tak sesuai. Benda ni seriously memang standard untuk mana-mana wireless Bluetooth headset. Lagi tentang dia punya audio quality. Ini bab yang paling penting bila kita beli mana-mana headphone, headset ataupun earphone kan. So audio quality dia, kalau nak pukul rata, saya boleh kata sedap. Dia punya bass tu ada, dapat dengar dengan jelas. Dia punya treble pun ada. Audio dia dynamic, tak adalah kita kata flat. Lepas tu dia punya volume level pun tinggi lah. Cuma kalau anda nak suruh saya pecahkan dengan lebih detail, saya boleh kata yang dia punya bass tu jelas gila. Kalau ada kick drum, bunyi dia sangat nice. Kalau kita layan Despacito, kalau anda perhatikan minit 1:20 saat macam tu kan, ada kick drum ketika tu. So yang tu memang kita dapat rasa wow, lagu tu memang sedap lah. Saya perasan dia punya mid dengan high tu macam tak beza sangat. Dia punya perbezaan tu tak ketara. Untuk sesetengah lagu, bunyi vokal akan bercampur dengan instrumen menyebabkan bunyi dia tak clean sangat. Saya test dengan banyak lagu, seriously, dengan banyak lagu saya boleh simpulkan kepada anda, kalau lagu orang putih macam Despacito saya cerita tadi, Only Human, and beberapa lagi, bunyi dia memang sedap lah, anda akan enjoy. Tapi kalau lagu Melayu yang fokus kepada vokal, lagu Melayu klasik lama, saya ada dengar lagu Dayang Nur Faizah tentang umpan jinak di air tenang macam tu kan, bunyi vokal tu macam
dia macam blend dengan instrumen, menyebabkan rasa kurang shock sikit lah. But macam saya bagi tahu kepada anda tadi, kalau nak pukul rata, saya boleh kata yang dia punya audio sedap. Memang boleh guna untuk layan lagu. Untuk main game pun tak ada masalah. Bunyi dia, dentuman-dentuman yang dia bagi sangat-sangat kuat. And sebut tentang gaming ni, bila kita turn on gaming mode yang ada dekat Sonic Gear Airphone DNC 3000 ni, which is kita tekan 3 kali dekat dia punya power button ni, apa yang bertukar adalah dia punya latency. Basically, kualiti audio takkan berubah dah. Memang takat tu je kualiti audio dia. Yang berubah adalah dia punya latency. Kalau kita guna dalam keadaan biasa, maksudnya kita tak turn on dia punya gaming mode, kadang-kadang bila kita layan YouTube ataupun movie, kita tolak tepi kejap game, kita akan nampak perbezaan apa yang disebut pergerakan bibir dengan audio. Dia punya audio dan juga video tak synchronize. Benda ni regardless gaming ke, apa video ke, movie ke, memang terjadi. Untuk synchronise-kan dia punya audio dan juga video tu, supaya pergerakan bibir dengan audio yang kita dengar tu sama, kita kena turn on dia punya gaming mode. Itu saya punya pengalaman. Dan bila kita turn on gaming, basically kalau anda nak guna untuk layan lagu, tak turn on dia punya gaming mode pun tak ada masalah, sebab kita tak adalah tengok video time layan lagu kan. Cuma kalau anda nak guna untuk main game, anda nak guna untuk tengok movie, saya sangat-sangat sarankan anda untuk turn on dia punya gaming mode. Dan last sekali tentang dia punya active noise cancelling, tekan sahaja button yang ada dekat sini, dia akan turn on active noise cancelling. Dia punya active noise cancelling dalam kategori yang kuat juga. Dalam kategori yang kuat. Macam bila saya guna headset ni, saya punya laptop yang ada dekat depan, dia punya kipas bunyi sangat-sangat bising. Kemudian saya punya kipas atas, kipas ceiling saya pun bising. Saya pakai headset ni, saya turn on dia punya active noise cancelling, saya boleh hapuskan bunyi tu, fokus kepada audio yang saya nak dengar. Namun begitu kawan-kawan, ada sedikit namun lah. Biasa bila kita turn on active noise cancelling dekat TWS, even TWS ANC 16 dari Sonic Gear sendiri, dia punya audio akan jadi lagi sedap. Audio dia akan jadi lagi besar, lagi clear. Benda ni terbalik dekat Sonic Gear Airphone DNC 3000. Bila kita turn on dia punya gaming, dia punya ANC tu, yes, noise di sekeliling mampu dihilangkan, tapi bunyi dia macam lack of something. Dia macam kurang padu. Kena off dia punya ANC, barulah bunyi tu jadi kuat, jadi luas, jadi padat, jadi padu gitu. So, saya boleh suggest kepada anda, kalau anda guna di dalam bilik sebagai contoh, anda turn off je dia punya ANC, anda akan dapat nikmati lagu tu dengan betul-betul. Tapi kalau anda dekat outdoor, anda duduk dekat tempat yang bising, or even dalam bilik anda kalau bising kan, so better anda turn on dia punya ANC. Tak adalah kata bila kita turn on dia punya ANC, dia punya bass hilang, treble hilang, tiba-tiba bunyi flat, tak ada. Cuma saya bandingkan bila kita turn on dengan turn off, perbezaan dia tu agak ketara. Anda kena cuba sendiri, anda akan faham apa yang saya maksudkan. Saya lupa nak cerita kepada anda tadi, bila kita turn on gaming mode, akan ada keburukan ataupun kelemahan terjadi. Standard lah, bila kita dapat yang ni, kita kena kurangkan yang ni kan. Kekurangan dia dekat bateri. Actually headset ni dia punya bateri tahan lama. Kalau anda guna dia standard sahaja, tak turn on dia punya ANC, tak turn on dia punya gaming mode, dia punya bateri boleh tahan sampai 27 jam. Lama. Kalau anda turn on dia punya ANC, anda tak turn on dia punya gaming mode, dia punya bateri 20 jam macam tu. Tapi kalau anda turn on semua, anda turn on ANC, anda turn on gaming mode, bateri dia tak sampai 15 jam pun. So sebagai kesimpulan, dengan harga RM100 Malaysia, bagi saya Sonic Gear Airphone DNC 3000 ni antara ANC wireless headset yang berbaloi untuk anda beli. Yang pertama, design dia seperti yang anda dapat tengok sekarang, betul-betul premium lah. Kita tengok, kita rasa macam headset ni mungkin RM300, RM400, RM500 Malaysia macam tu. Yang kedua, audio yang dia bagi kepada kita sedap. Yang ketiga, dia ada gaming mode untuk rendahkan dia punya latency ataupun delay. Yang keempat, dia ada active noise cancelling. Memang sedap. Oh ya, satu lagi saya lupa nak cerita kepada anda. Let's say bateri dia habis kan, bateri dia habis, kita boleh guna headset ni dengan dia punya audio jack walaupun tak ada bateri. Ini antara kelebihan dia. Biasa kalau headset tu wireless ataupun bluetooth, dia kena ada bateri baru boleh berfungsi. Tapi yang ni tak ada bateri pun kita boleh guna dia punya audio jack. Anda boleh guna secara wayar. Kalau anda berminat untuk beli, link dalam ruangan description box below. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beraboh, jumpa lagi.